Hai, Assalamualaikum korang. Jom masuk dapur. Menu kali ni saya nak masak cendawan enoki celup tepung. Menu yang sedap, rangup dan tak menggunakan banyak bahan. Jom tonton cara saya membuatnya. Okey, ini bahan utama. Ada cendawan enoki. Mula-mula potong dulu di bahagian akar. Jangan terlebih potong, takut nanti cendawan ni terlerai. Kemudian leraikan sedikit saja supaya senang nak digoreng. Kemudian cuci cendawan enoki ni sehingga bersih. Bahan kedua yang saya gunakan, tepung goreng serbaguna jenama bestari perasa pedas. Kemudian ambil cendawan enoki yang telah dicuci dan disejakkan. Kemudian celup ke dalam tepung bestari biar ia betul-betul bersalut. Dengan dua bahan ni saja dah jadi enoki celup tepung. Seterusnya bolehlah goreng dalam minyak yang betul-betul panas. Cendawan enoki ni digoreng sehingga ia garing. Jangan lupa balik-balikkan juga biar ia masak sekata. Bila dah masak, boleh angkat dan siap untuk dihidang. Ada, okey, dah siap enoki goreng, sangat sedap, sangat rangup, makan dengan sos memang sedap. Resepi yang mudah, hanya menggunakan dua bahan sahaja, tak perlu lagi nak beli dekat luar. Masak sendiri, makan puas-puas. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.